Barang baru sampai ni, barang baru sampai. Tengok kabel. Ho, penuh ke? Penuh kabel. Kita siap cuci dah ni. Kita kemikal sekejap lagi. Kita kemikal. Kita gosok-gosok Ezra comel-comel. Baru kita kita puh ke owner. Ezra dah comel, baru kita puh. Ada berminat nak buat Ezra? Roger lah nak buat Ezra. Ezra kita buat barrel highway lah. Barrel highway. Single barrel, cone barrel, kita buat exhaust standard kucing, exhaust standard airway, kita boleh buat belakang lah. Harga kita bincang harga, harga murah-murah kita bagi. Kita siap rosak, siap sembuh. Okay guys, berminat Roger.